Papa kecil. Sangkut.
Tali batu ada ikan kaci. Ini kaci mana ni? Slow ya, nanti lepas.
5 kali klik gua. Tengok. Dah. Dah. Yes. Malin. Ayo, Malin apa macam kau? Kau Malin lah, sama yang kau. Sama yang pang oh. Eh, sama yang kau. Tak boleh kau mati. Ha? Jen Sen lah. Jen Sen tu lah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ Petir-petir saja. Kaci. Sangkut tali. Kaci yang besar.
Oh. Ayo sangkut. Hmm, sangkut, sangkut. Mata kain dulu. Ha, okey. Besar-besar. Okey. Sakit pinggang? Okey. Cuba-cuba je saya mau buang. Tarik sini ya. Okey, okey. Okey, saya buang ah.
Galang. Ayo nih. Ken. Wah. Wah, dia pancing kamu. Slow-slow ya, nanti lepas. Wah, besar. Please stop on.
Kai. Sen, ayo. Kai. Yo persona. Pergi tengok mau pergi mana? Atas ke bawah? Thank you.
Okay. Lagi. Kan kita